kita tak tahu berapa kita punya sales dan kita nak buat manual susah, tak ada masa nak go through one by one. Saya Azrul daripada Data Sungai Seri Damansara, business buah-buahan, mangga dengan nanas. Kita tak tahu berapa kita punya sales dan kita tak dapat check lah berapa kita punya untung dan kita nak buat manual susah, tak ada masa nak go through one by one. Lepas guna negawan, saya nampak saya punya target. Dengan daripada data yang kita ada tu, kita boleh bantu kita untuk buat lagi sales dan sebagainya. Kita boleh bagi invoice kat customer pakai WhatsApp je. Then, kita boleh klik button daripada WhatsApp tu, kita boleh tengok how much, berapa banyak kita charge. Memang senang. Sebab saya dah pernah guna apa ni, accounting software yang lain dan dia complicated. Dia kena letak kod-kod setiap kategori tu. Dalam negawan, tak payah letak kod. Ini memang untuk user-friendly. Untuk orang yang tak tahu account, memang senang untuk pakai negawan. Mahukan sistem akaun yang efisien untuk kembangkan bisnes anda seperti Tuan Azrul? Gunakan sistem akaun Niagawan. Sistem akaun pertama dua bahasa Melayu dan English. Klik link di bawah untuk pendaftaran dan dapatkan consultation secara percuma dari kami sekarang.